Sampai mana nek? Nyue. Jelatan. Sungai Jelatan. Ini sungai, tuh jelatannya tuh. No, bon soho, tongot soho. Mikirakan membawa iwak pangbulik tuh. Hapus dia terlalu banyak anot oleh. Dia. 2-3 kiloan. Motong aja kita situ. Nah, itu deh, ini kan serak nih. 2 kilo lah, tak. Pasti dah 2 kilo.